No, kau duduk diam. Dan tekan sakit leher aku, Bang. Oh, Do you kau really bukan want orang this to sini. happen? Aku orang sini lah. Kenapa bahasa kau lain? Sama. Ha? Kes yang tular baru-baru ini, seorang anak perantau Sabah asal Tawau yang mencari rezeki di Kasari hanya kerana dia seleng Sabah kena fikir orang luar. Perkara yang paling menyakitkan hati orang Sabah bila dia kena tanya, kenapa bahasa kau lain? Kau tahu rasa dia macam mana? Macam kau orang asing, bah. Kekerasan yang dibuat oleh pegawai keselamatan ini terhadap rider tersebut, dan yang kedua adalah sifat diskriminasi pegawai itu terhadap orang Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat beberapa cuplikan video. Ada peristiwa di Malaysia, teman-teman ya. Karena ada sedikit perbedaan bahasa di Malaysia. Kita tahu ya, Malaysia itu kan ada Malaysia Timur, juga Malaysia di Semenanjung. Timur itu yaitu Sabah, juga Sarawak, dan Semenanjung. Bahasanya ini agak sedikit berbeda, teman-teman ya. Kalau bahasa di Sabah juga Sarawak itu hampir mirip dengan bahasa Indonesia. Dan peristiwa ini dialami oleh orang Sabah yang bekerja sebagai kurir makanan di Kuala Lumpur ataupun di Semenanjung. Dan ketika kurir ini mengantarkan makanan, ternyata bahasanya beda dengan yang di Semenanjung. Dan akhirnya orang Sabah ini justru malah dipukuli sama security yang ada di Semenanjung ini ya. Oke, seperti apa? Kita akan lihat. Hanya karena hal dalam satu negara ada sedikit perbedaan bahasa. Sabar, kau duduk sini kejap. Ya. No, kau duduk diam. Dan tekan sakit leher aku, Bang. Oh, Do you kau really bukan orang want this to sini. happen? Aku orang sini lah. Kenapa bahasa kau lain? Sama. Ha? Lepas tu kau cakap dia pula orang lain. Oh gila bener ini orang. Kau nak kawan lain? Stop it! Kau duduk diam sekejap. You stop it now! Kau duduk diam sekejap. Kau duduk diam sekejap. Panggil aku duduk. I want him. Tak. Sabar je. His arms cannot be Sabar je, broken, sabar je. please. Sama-sama orang Malaysia ini teman-teman ya. Kau tunggu Hey, kejap. you gonna risk his elbow got broken, guys. Emang nggak punya KTP ataupun identitas itu ya, nggak ditanyain. Dia tak melawan dan dia He will kecil jump. kot. He will jump. He's not gonna jump. You nampak tak dia shilling dia jatuh kat situ? Guys, please calm down. Dan aku sakit. Aduh. Seriously. He didn't jump on him. I am the witness here. He did not. I saw. Okay, the second time because he keeps on provoking. You are keeping provoking. I told him calm down. Don't allow me, no allow me. Yes, I understand, but I ask for your consideration, right? Please don't hurt him. Apa yang tadi buat? He jumped him. Why? Dia kata motor semua tak naik sini, mana boleh hantar sini pun. He jumped him twice. Saya cakap saya akan bertanggungjawab sebab dia datang ke sini kerana saya yang panggil. Dia ni buat kerja. Dia ni arahan dia untuk halang dia untuk lalu sini. Betul, tapi saya pun minta tolong dia untuk datang kat sini. Saya cakap cepat-cepat kita selesaikan Okey, sebab dah saya pun selesai. Kenapa dia bingung. nak kena lompat dekat dia tadi? Dah Sebab siap dah grip. Sebab saya minta responsibility. Saya kata saya akan tanggungjawab tapi dia akan dilepas. If anything, kalau you kena marah, I akan tanggungjawab. Saya faham, betul, ini betul. Tapi asalnya satu muda dekat Menara TRX punya lobby.
Oh ya kalau ada gitu ya. Kamu orang ni pun. Saya pun Sabah tau. Awak anggap orang Sabah orang luar ke? Awak anggap orang Sabah orang luar ke? Dia bukan orang luar tau. Nah. Saya punya coin kan? Boleh tak saya tanggungjawab benda ni? Dia datang kat sini sebab saya tau. Saya yang order benda ni. Lalang move ni. Let me be responsible. I'm the one who called him here. I had no idea that Lalang Move motorbike is not allowed here. And it was just for a quick transfer. Then when he jumped in, Because he keeps on provoking him. And I said, come on, let's come down. he said nicely to Yeah. me. Akibat ketidakseimbangan dari segi pembangunan dan ekonomi, maka ribuan anak muda Sabah merantau ke Tanah Melayu untuk mencari rezeki. Walhal kalau Malaysia Agreement ditunaikan, tidakkah kami ini susah-susah merantau? Seperti kes yang tular baru-baru ini, seorang anak perantau Sabah asal Tawau yang mencari rezeki di Kasari hanya kerana dia seleng Sabah. Kena fikir orang luar. Perkara yang paling menyakitkan hati orang Sabah bila dia kena tanya, kenapa bahasa kau lain? Kau tahu rasa dia macam mana? Macam kau orang asing bah. 60 tahun sudah Malaysia ini lahir kerana penyertaan Sabah. Apa? Sabah ini tidak dikirafkah? Give us some respect. Walaupun kawan-kawan kami hanya pekerja rendah. Ingat ini, sejahteranya Melaya hari ini kerana hasil bumi Sabah dan Sarawak. Tiada Sabah, tiada Sarawak, tiada Persekutuan Malaysia. Ingat itu. Terima kasih. Oke, teman-teman ya, demikian ya sikap yang ditujukan oleh orang Malaysia, terutama di Kuala Lumpur ya, terhadap orang Malaysia Timur, ya, yaitu Sabah juga Sarawak. Dan peristiwa ini dialami oleh pemuda Sabah, di mana karena ada perbedaan bahasa, karena kita tahu ya bahasa Sabah dan Sarawak itu lebih mirip dengan bahasa Indonesia. Nah, inilah yang dikatakan oleh orang Melayu di Kuala Lumpur ini bahasanya beda ini ya. Ini seolah-olah orang Malaysia yang ada di Kuala Lumpur yang notabene itu security itu kayak orang bodoh banget ya, nggak tahu bahasa di negaranya sendiri ya, walaupun itu ada sedikit perbedaan di Sarawak, di Sabah, juga di Semenanjung ya. Inilah gambarannya ditunjukkan oleh orang-orang Malaysia yang ada di Semenanjung, seolah-olah orang Sabah dan Sarawak itu memang beda gitu ya. Ramai anak-anak Sabah yang terpaksa merantau jauh seperti mana yang telah disebutkan oleh yang berhormat Kota Belud tadi, dan sehinggalah bila layanan daripada pihak kerajaan ataupun pihak pemimpin-pemimpin di kerajaan pusat tidak mendapat layanan yang setimpal kepada Sabah, maka akhirnya rakyat yang ataupun masyarakat, terutama sekali masyarakat di Semenanjung juga ada lagi yang menganggap kita ini sebagai pendatang, sehingga ada yang tidak mengenali pun bahasa yang kita gunakan di sini. Jadi saya mohon kepada kerajaan untuk memberikan perhatian yang lebih, terutama sekali kawasan-kawasan yang miskin ini, dan diberikan peruntukan yang secukupnya. Sekian, itu saja dari saya. Daripada Sabah sangat kecewa sebenarnya. Masih ada mangkuk hayun macam ini. Tolong hantar dia ke Sabah. Kenapa bahasa engkau lain? Bahasa Sabah. Ramai kawan-kawan yang menghantar klip video ini kepada saya beberapa hari yang lepas, tetapi atas kesibukan program yang terlalu banyak dan padat di kawasan, baru hari ini, sekarang saya baru sampai di rumah di Kuala Lumpur dan baru dapat meneliti keseluruhan klip ini. Ada dua perkara yang sangat mengecewakan sebenarnya dalam klip ini. Yang pertama, kekerasan yang dibuat oleh pegawai keselamatan ini terhadap rider tersebut. Dan yang kedua adalah sifat diskriminasi pegawai itu terhadap orang Sabah. Ini sangat-sangat memalukan dan sangat-sangat tidak boleh diterima. Bayangkan kita sudah merdeka 60 tahun, kita sudah sama-sama dalam Malaysia 60 tahun, tetapi masih ada mangkuk hayun macam ini yang tidak tahu bahasa itu daripada Sabah. Bayangkan. Jadi
ini adalah satu perkara yang perlu diambil serius. Saya sebagai wakil rakyat daripada Sabah sangat kecewa sebenarnya dengan tindakan pegawai tersebut dan juga diskriminasi yang berlaku dalam kejadian ini. Jadi sebagai wakil rakyat yang berasal dari Sabah, saya mahu supaya pihak PDRM, Polis Diraja Malaysia, meneruskan siasatan terhadap insiden ini supaya perkara sebegini tidak berulang lagi. Saya juga akan berbincang dengan rekan-rekan wakil rakyat daripada Sabah yang lain. Kalau perlu untuk kita bawa perkara ini di dalam Dewan Rakyat, kita akan bawa. Saya sangat serius berkenaan dengan benda ini sebab ini merupakan satu pencabulan terhadap integrasi nasional kita, di mana sepatutnya semua orang sudah paham kedudukan Sabah, Sarawak dan Semenanjung ini adalah dalam satu negara dan kita mengenali antara satu dengan yang lain. Jadi tindakan PDRM untuk menangkap suspek ini harus berlaku sebagai pengajaran kepada masyarakat kita bahwa mereka perlu mengetahui lebih mendalam dan jangan mengambil keputusan ataupun tindakan yang terburu-buru sebegini. Kalau yang buat hal ini dapati bersalah dan masuk dalam penjara, tolong hantar dia ke Sabah untuk dia belajar bagaimana caranya orang Sabah ini bercakap. Kita mau, kalau bolehlah, hantar dia ke Sabah untuk dia lebih mengetahui, lebih memahami bahasa yang digunakan oleh orang Sabah ini. Senang untuk dia belajar. Jadi saya minta kepada pihak PDRM supaya ambil tindakan. Ada saya dengar sudah bermaaf-maafan dan segalanya. Tetapi bermaaf-maafan ini tidak akan memberikan kesadaran kepada masyarakat kita bahwa perkara ini adalah satu perkara yang serius. Ya. Jadi saya mohon kepada PDRM teruskan siasatan dan kalau perlu kami wakil rakyat daripada Sabah bawa perkara ini di dalam Dewan Rakyat untuk dibincangkan. Terima kasih. Wina Jo, kenapa bahasa kau lain? Kau bukan orang sini, ditindih dan dibelah Sabah penghantar makanan yang berasal dari Sabah. Happen. Kenapa bahasa kau lain? Isu pandangan stereotip dan juga pandangan negatif segelintir orang Semenanjung terhadap orang Sabah ini bukan isu yang baru. Tapi ini adalah isu yang sangat lama dan perlu ditangani segera. Kerana jika ini tidak ditangani, perpaduan dan juga kestabilan negara kita boleh terancam. Bro, kami orang Sabah dan Sarawak ni orang Malaysia. Tiada orang Sabah dan Sarawak ini tiada Malaysia. Tidak ada itu Menara Kelasisi, tidak ada Petronas, tidak ada MAS dan tidak ada Malaysia pada hari ini. Cadangan saya kepada pihak kerajaan supaya kita mengaruspadanakan orang-orang dan budaya percakapan Sabah Sarawak di media-media perdana. Kerana ini penting untuk semua rakyat Malaysia memahami dan juga mendalami bahawa Sabah Sarawak adalah orang Malaysia. Anak-anak Sabah yang Oke, teman-teman ya, demikian ya peristiwa yang lagi ramai di Malaysia, di mana karena ada kurang tahunya orang Malaysia di Semenanjung dengan bahasa yang juga notabene orang Malaysia tapi di bagian timur di Sabah juga Sarawak. Karena kalau kita melihat bahasa orang Sarawak juga Sabah itu lebih mirip ke bahasa Indonesia. Sekali lagi ya teman-teman ya, bahasanya mirip dengan orang Indonesia. Nah, persoalan bahasa inilah yang menyebabkan seorang warga Sabah yang notabene sama-sama orang Malaysia justru disangka orang asing. Inilah gambaran yang terjadi di Malaysia karena ketidaktahuan bahasa yang ada di Malaysia, terjadilah pemukulan. Padahal ini sama-sama orang Sabah. Dan tentu saja ini menggambarkan bagaimana tingkah laku orang-orang Malaysia di Semenanjung ya, yang mungkin bisa jadi meremehkan orang-orang Sabah ataupun orang Sarawak. Walaupun tidak semuanya.
Tapi ini kenyataan yang kita lihat ya di Malaysia, terkesan agak sedikit rasis juga diskriminasi. Oke teman-teman ya, demikian ya sebuah video. Ini lagi rame di Malaysia teman-teman ya, lagi rame ya, baik diperbincangkan di parlemen ya, juga di media sosial. Oke, silakan teman-teman bisa berkomentar karena perbedaan bahasa di Malaysia. Orang Sabah dipukuli. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.